Rafizi Ramli berkata beliau akan menjadi individu pertama menentang jika wujud pakatan atau rundingan antara Anwar Ibrahim dan Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi. Malah timbalan Presiden PKR itu menegaskan beliau adalah individu yang akan terus menyerang Zahid dan UMNO dalam kempen sempena pilihan raya umum ke-15. Mutakhir ini berlegar kabar angin wujudnya perancangan sulit melibatkan Anwar dan Zahid dalam usaha membentuk kerajaan bersama selepas PRU15. Dalam perkembangan berkaitan, Zahid menafikan meminta calon parti itu pada pilihan raya umum ke-15 akan datang menandatangani surat menyokong beliau sebagai Perdana Menteri jika Barisan Nasional memenangi pilihan raya pada 19 November. Memetik sumber dalaman parti melaporkan semalam bahawa Zahid memberikan surat watikah kepada calon UMNO untuk bertanding PRU15 dengan syarat mereka menandatangani ikrar taat setia kepada Presiden.